Extra. Extraordinary. EXTRA. Okay, sama. Apa tadi? Ordinary. Ordinary. Y'all ready for this? Hi. So hari ni kita nak main game spelling bee. So dalam masa 15 saat, korang kena eja perkataan berikut. Okay, bergetar. Soalan pertama, pitch. The level or tuning of a sound. Okay. Okay, tahu. Okay. Pitch. Okay. Dah senang. Pakai adik dulu. Saya PEACH. Okay, kenapa? PICPH. Okay, next. Dia. PITCH. Pitch. Itu kan cobek ke? Atika. PITCH. Okay, yang betul Ia dan Atika. Kenapa Siti? Terbalik. Kataannya adalah Net. net. Yang membawa maksud a small flying insect. Sebut pronouns. Net. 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 3, 2, 1. Time's up. Dah. Time's up. Okey, tunjukkan satu-satu. NET. Okay, next. Kat nombor NECK. Neck. Okay. Wow. Sakit belakang tekuk. 3. NET. Net. You. NED. Jawapannya adalah GNAT. Betul lah itu. Itu memang binatang. Glove. Okay. Hand cover to protect hands. Okay. Okay. Saya tengok tahu. Single or plural? Plural. Okay. Okay. Apa sekali lagi? Kat nombor. Okay. GLOVE. Glove. Okay. GLOV. GLOVES. Glove. Okay. GLOVE. Yang betul Lia. Boleh sama je. Ada S je. Plural. Sebab tadi kita tanya dia single or Dia kena ada S je. Come on. Level kedua. intermediate. Intermediate G's. Jeez. Okay. Gis. Asal macam The bunyi. G's. Macam bunyi yang ada braces The je. G. Geese. Ya, baiklah. Jeez. Maksud meaning. Meaning. Haiwan. Burung. Animal. Sebut lagi pronouns lagi. Cannot berbincang tinggi pun tak boleh. Okay, time's up. Adil. Time's up. Boleh bawa lah. Wah, ada Z. Ya. G. Time's up. Nombor. Cheese tadi kan? G Perlu ini. H-E-E-S-E. Okay, next. Okay, Adil. Cheese. Sedap dimakan dia. Kenapa habis? Pengiraan dia ejaan dia adalah G-E-E-S-E. Tak ada pada H. G Perlu ini. H-E-E-S-E. Akak sebut H tadi. Salah. Maksudnya S. Dan buat terus membangkang. Yang kedua, extraordinary. Oh. Extraordinary. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, nombor. Apa dia tadi? Extraordinary. Okay, go Kak. Go. Extra. Extra original. E-X
Okay, sama. Sambung. Apa tadi? Ordinary. Ordinary. ALLDI. Okay, si Adil. Ada extra all ni dia all ALL. Bacalah betul. EXTRA ODINARY. Okay. Oi, Okay, Lia. EXTRAORDI. Betul. Lanjutkan dengan Lia. yang belakang ni aku duduk je. Sapphire. Okay. Sapphire. A clear, bright blue gemstone. Okay. Dan Non singular. Sapphire. sapphire. Okey, 5, 4, 3, 2, 1. Lia. SAPPTHIRE. Sapphire. Atika. Itu supplier. Itu supplier, weh. Apa tadi? Sapphire. Sapphire. Macam nama anak. SUPPHIRE. PQRS. Adil. Saya SAPHIRE. Lia saja betul. Next question. Hydrogen peroxide. Apa? Hydrogen peroxide. Hydrogen peroxide. Hydrogen peroxide. Hydrogen 5, peroxide. 4, 3, 2, 1. Adil. Peroxide. Peroxide. HIDROGENPARASITE. Sorry. Hydrogen peroxide. Kenapa? Hydrogen. Masih time satu kau. Skip lah. Hydrogen peroxide. Okay. Salah lagi. HIDROGENPEROXIDE. Next. Ya. HYDROGENPAROXID. Next. Ya. HYDROGENPEROXIDE. Hydrogen peroxide. Cuma satu. Tanya. Sebab dia tadi. Dia tadi. Dia tadi. Ada E kat mana? Hydrogen. Awak dia HYDROGEN. CEN lah. Ada. No. Ni tak boleh Kalah. kalah. HYDROGEN. Dia dah tulis hydrogen peroxide tau. Okay, seterusnya adalah chipotle. Maksudnya Latin. Maksudnya very polite, honest and behavior. Chipotle. Tiga, dua, satu. Nampak? Cino foto ni. Asyik kan buat. Okey, diam. Baru CHR. Atika. Salah lah. Kenapa segelas je? Atika. Sebut lagi sekali. Chibor. CHIDELRY. Belakang semua. Acebal. Okay. cheese tadi. Adil. CHIPODORY. Chipotle. Chidori. Mana tahu. Chipodori. Chibor dengan mana? Asyik rumput. Yang gelas tu betul ke? Bagi saja. CHIPODORY.
Okey, yang betul adalah Lia. Next, apostrophe. Tak payah ambil apostrophe dia betul. Bagi. Oh lama. Senang sangat tu. Okay, Nova. Belum siap. Jangan tengok kawan. Mana boleh biru? Expose. Apostrophe. Jangan. Betul lah. Happy. Kita tak ada. Ha? Apa? Applaus. Atika. Okay. Applaus. Ya. Dia baru tulis. Okay. Dia tulis apa? APO apa? Pilia. Apostrophe. Applaus. A-P-H. Baca tak? R-O-P-H-Y. Dan Salah. Apostrophe. jawapannya A-P-O-S-G-R-O-P-H. Oh, okay. Tu Fira nak bagi siapa dia? Bagi dah satu lagi. Dua lagi. Worthy. Maksudnya apa? Tak nampak. Macam kau. Okay, Nova. Maksudnya masuk It's like a spinning top is at 5, 4, 3, 2, 1. So, W-I-R-L-G-E-E-K. bawa Atika. W-O-R-L-G-I-K. Nova. W-E-R-D-G-I-R-D. Oh, banyak. Cepat kan? Adil. WORKIT. Dan Jawapan dia adalah W-H-I-R-L-I-G-I. Oh, boleh. Apa IGIT? sebutan kita je. Okay, sama itu saja. It's a wrap!